Okey, try cepat. Ketidaktentuan ke KI ke T TIT dak DA dak A A A salah. Ketidaktentuan ke KI ke T TIT dak DA ke dak ten TIT A ten T T I N ten T K tu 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 an A-N-I-N. Okey, sekali lagi aja ketidaktentuan ke K-I ke T D-I-T dak D-A dak apa D-A-K dak ten T T T-I-N ten tu T-U tu an A-N-I-N. Semula ketidaktentuan ke K-I ke T T I T dak D A K dak ten T E N ten tu T U tu an A N an. Okay, nombor dua aja menunggu me M I me nung N G U mu apa nung N N U N G nung gu Jiu gu. Sekali lagi aja menunggu me. M I me. Nung. N N U N G nun. Gu. Jiu gu. Okay, aja kewangan ke. K I ke. Wa. W A wa. Ngan. N G A A kan. Betul. Aja nombor empat mengalu alukan me. M I me. Nga. N G A nga. Lu. N U lu. Jangan lupa yang itu ya. Ke. A. A A. Lu. N U lu. Kan. K A N kan. Bagus. Aja menyediakan me. M I me. Nya. N Y I nya. D. D I D. A. A A. Kan. K A N. Okey, bagus. Okey dah, kita start ejaan 5 perkataan. Hari ini ejaan yang keberapa?